Lepas tu kita ketuk-ketuk dia. Pak. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita lagi untuk video kali ini. Saya Hafiz Ali, seperti biasa untuk mereka yang pertama kali singgah ke channel YouTube saya, saya ucapkan selamat datang. Okey, jadi kalau dah datang tu bolehlah usah-usah tengok video-video yang lama-lama. Ya, itu video tentang pertanian. Okey, so rasa video ini bermanfaat, jangan lupa subscribe, like, komen, follow button, share. Okey. Untuk video kali ini saya akan tunjukkan kepada anda cara nak pasang wig mat. Okey, letak wig mat. Itu kejap-kejap je. Santai aja. Lepas tu cara nak buat pelekat dia. Apa orang panggil dia tu, macam ubat stapler nak bagi dia wig mat tu tak terbang. Okey, kita pakai wig mat tak terbang ataupun silver shine pun boleh. Okey, jadi cara kami buat adalah dengan meletak polybag dulu atas tu. Okey, katakan tuan-tuan tak ada polybag lagi, letak terus. Jomlah, saya tunjuk kepada tuan-tuan bagi faham sikit. Jom. RM540. Satu tu lah row tu. Okay, ini dawai yang hijau tu lah. Ataupun tuan-tuan nak pakai dawai yang tak ada salut pun tak apa. Okay, sebab nak letak, nak bagi melekat je. Sama sahaja. Okay, jom kita buat apa mula-mula. Kita potong dia dulu. Ini dawai. Ambil ni, ayak, potong. Agak-agak je. Okay, dah terpotong. Okay, haa. Okay, and then kita buat apa? Okay, kita bengkokkan dia macam ni. Agak-agak je. Okay, macam tu. Okay. Nampak tak? Dia jadi tepat lekat. Okay, lagi sekali. Agak-agak je. Okay. Nampak? Sama tak? Nampak? Okay, dah siap. Okay, jadilah macam ni. Ini dia. So, kita nak pergi letak dekat. Jom, saya tunjukkan. Okay, seperti yang tuan-tuan lihat, ini adalah projek yang seterusnya lah. Okay, kali ni kita pakai wig mat sikit mahal ni. Okay, then kita dah lapik. Kebetulan kami beli polybag yang bekas orang beli, jadi dah letak situ. Jadi kita terus tindih atas dia. Tak letak lagi apa ni, dawai ni. Jadi kita orang letak polybag, dia akan duduk atas ni lah. Tapi nak lagi kuat, kita terus letak paku ni. Okey, saya nak bagi tahu ya. Penghubung antara wig mat dengan wig mat ni kena satu ni. Jangan letak macam ni. Kalau letak macam ni, nanti kan, kalau letak sama macam ni, nanti rumput tumbuh kat tepi ni. Nampak ni rumput. So better kita letak lebih ikut ni, ada garisan macam tu. Okay, lepas tu sekarang kita nak tunjuk cara nak pasang ini. Kita letak sini je. Okay. Okay. Kita tekan aja. Kalau nak ni, tak confident lah. Macam tu. Okay. Lepas tu boleh tindih dengan polybag. Nampak? Begitulah proses dia. Macam tu lah cara nak pasang dia. Mula-mula kita hampak dia.
atas tanah habis mat tu kita tolak. Kebetulan yang kita orang ada beli polybag yang orang dah guna, susun dekat situ, jadi kita terus letak atas tu. Okey, kelebihan wig mat ni daripada Silversian. Silversian dia ringan, wig mat pun ringan juga. Tapi wig mat kalau angin tiup terbang juga, tapi dia tak seteruk macam Silversian. Okey, di wig mat ni nampak lebih sekata, betul tak? Nampak lebih cantik dan kemas lah. Sebab tu harga dia pun boleh tahan kemas dia. Okey, jadi kita letak macam tu dan kita paku dia. Paku dia pakai dawai-dawai, tak kisahlah dawai apa pun. Ataupun ada benda lain pun ikutlah, yang penting dia tak terbang. Jadi saya rasa itu sajalah untuk video kali ini. Jadi kita bertemu lagi di next video. Bye. Saya Hafiz Ali. Semoga video ini bermanfaat kepada anda semua. Kalau rasa video ini bermanfaat kepada anda semua, jangan lupa subscribe, like, komen dan paling penting jangan lupa share kepada orang lain. Okay, bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like, share dan jangan lupa komen. Okay, jumpa lagi di lain video. Bye-bye.